apa semua. Hai Sajat, oh, kabar baik. Eh, you merah, I kuning, tunggu hijau je. Okay, ini saya dah telah dapatkan Harumnita. Gentle Harumnita. Eh, itu produk Datuk Ali Syukri kan? Untuk orang kata untuk mendapatkan perawan saya lebih anjal, lebih menarik. Yalah, kita kan nanti nak orang kata nak persediaan nak kahwin kan? Kenalah meletup. You nak kahwin ke? Ah, jangan lupa jemput I tau. Kita pakai dulu, prepare dulu sebelum nak kahwin. So you all make sure pada perawan tu kena cuba. Kalau tak cuba kepada akak janda ke apa tu? Janda. Saya baru? Boleh. Nak dapat kembali perawan, mesti pakai ni. Kau tak baulah kita ketam. Ketam, you all. Okay, apa pun. Wah, dah nak kan? Okay, ni. I dah dapat. You beli lagi. Okay, bye. Eh, jangan dah buy lagi. Nak beli kat mana ni? Eh, nak beli.